kesan pertikaian langkah kerajaan tangani kos sara hidup. Had laju jalan persekutuan dikurangkan 10 km sejam sempena Aidilfitri. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kerajaan memantau agensi-agensi penguatkuasaan negara secara dekat bagi mengekang anggota dan pegawai terpalit isu salah laku dan rasuah. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim berharap langkah itu dapat mengatasi perbuatan sedemikian dalam kalangan penjawat awam yang menjalankan amanah menjaga keselamatan negara. Ini peringatan daripada penguatkuasaan, pekerja custom, lembaga hasil dalam negeri, immigration. Dan kita sedang pantau dari dekat. Ya. Dan saya harap sangatlah supaya kita dapat elakkan laporan-laporan kecurangan ini kerana majoriti itu memang berhasrat untuk buat kebaikan. Dato' Sri Anwar berucap pada Majlis Perhimpunan Bulanan bersama warga Kementerian Keuangan di Putrajaya. Sementara itu, Perdana Menteri menegaskan kerajaan Madani sentiasa membuat sehabis baik dengan mengambil pelbagai langkah dalam mengatasi masalah kos sara hidup dan isu kartel. Justeru pelaksanaan penyasaran subsidi dan perubahan sistem pencen tidak seharusnya dipertikai seperti yang dilakukan sesetengah ahli parlimen dengan alasan ada juga ahli parlimen yang tergolong dalam kalangan B40. Sempit, kita boleh maju. Islam itu anjurkan perubahan dan kemajuan. Islam itu anjurkan integriti dan tata kelola yang baik. Tetapi Islam yang dibicarakan itu bila kita sebut tata kelola, amalan menyakau, dia sanksi. Ada ahli parlimen kata, apa nak perubahan? Bila penyasaran subsidi dan juga perubahan sistem pencen, kita tahu, tapi tak boleh. Kena ahli parlimen ada yang B40. Itu cakap apa itu? Gaji RM10,000 dengan allowance masih B40. Beliau tidak menafikan cabaran kos sara hidup masa kini, namun kerajaan terus menggandakan usaha menanganinya. Antaranya dengan memerangi kewujudan kartel dan menurunkan harga bekalan makanan selain semakan semula pemberian subsidi. Tiada penganjuran rumah terbuka Aidilfitri di Seri Perdana tahun ini. Agensi kerajaan juga dinasihat supaya lebih berhemat dan bersederhana menganjurkan sambutan Hari Raya. Ini kali kedua kerajaan Madani tidak mengadakan rumah terbuka di peringkat persekutuan. Kita kata kerajaan harus cermat dan belanja. Dan ini termasuk agensi-agensi. Nak sambut Aidilfitri mula Sabah. Tapi saya nak pastikan perbendaharaan dan syarikat-syarikat kerajaan, tunjuklah contoh. Janganlah bersaing siapa lebih megah dan gagah. Bukan wang kamu pun. Jadi saya nak ingatkan betul. Kadang-kadang kita lupa. Saya Perdana Menteri, saya belanja buat apa salah? Perdana Menteri. Tapi saya fikir bukan wang saya pribadi. Apa artinya saya tak ambil gaji tapi saya belanja boros wang kerajaan? Tak ada mana. Jadi untuk sambutan, sambutlah sederhana. Had laju di Jalan Persekutuan di seluruh negara dikurangkan 10 km sejam bermula 8 hingga 14 April sempena perayaan Aidilfitri. Kementerian Kerja Raya KKR memaklumkan sepanjang tempoh itu, had laju di Jalan Persekutuan ialah 80 km sejam berbanding 90 km sejam. Pengurangan sementara had laju selama seminggu berkenaan antara langkah keselamatan dan pemantauan bagi mengurangkan risiko kemalangan jalan raya. KKR pada tempoh sama menjalankan op bersepadu dan kempen keselamatan jalan raya bersempena Aidilfitri ini. Pihak konsesi Jalan Persekutuan juga diberitahu untuk menghentikan kerja-kerja pembinaan dan penyenggaraan jalan yang tidak kritikal mulai 5 hingga 14 April. Ini supaya tidak mengganggu aliran trafik kecuali bagi kerja-kerja menampal lubang, kecemasan dan kritikal serta kerja pembinaan di luar rizab jalan. 220,000 daripada 330,000 tiket bas ekspres di Terminal Bersepadu Selatan TBS telah terjual sempena Hari Raya Aidilfitri ini. Manakala semua tiket ke Pantai Timur sudah pun habis. Menurut Menteri Pengangkutan Anthony Lok, baki kira-kira 100,000 tiket lagi adalah bagi perjalanan ke utara dan selatan.
dianggarkan pada waktu puncak, satu hari mereka akan mengendalikan lebih kurang 30,000 penumpang di TBS sahaja, melibatkan 1,000 trip bus express yang berlepas daripada TBS dalam tempoh 24 jam. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas meninjau pengoperasian TBS sempena Hari Raya Aidilfitri. Sementara itu, Agensi Pengangkutan Awam Darat APAD telah meluluskan 218 bas tambahan setakat 29 Mac lepas berbanding 256 tahun lepas. Dalam pada itu, bagi mengurangkan kesesakan di kaunter dan pintu masuk utama balai pelepasan, TBS telah menambah baik sistem pembelian tiket dalam talian termasuk memperkenal penggunaan kod QR. Ini merupakan salah satu isu pada awal ataupun musim Hari Raya tahun lepas, di mana ramai yang terpaksa beratur panjang untuk menukar boarding pass, dan kita telah pun memohon kerjasama daripada pihak kendali terminal iaitu TBS dan mengintegrasikan sistem mereka dengan OTA iaitu Online Travel Agent, Ticketing Agent. Jadi ada tiga ticketing agent yang saya maksudkan tadi, yang saya namakan tadi, telah pun mengintegrasikan sistem mereka dengan pihak TBS. Maksudnya apabila mereka beli tiket online, mereka boleh print out QR code tersebut dan dia tak perlu datang untuk buat boarding pass lagi. Sejak beroperasi 14 tahun lepas, TBS telah mengendalikan kira-kira 100 juta penumpang dengan penjualan tiket mencecah RM1 bilion. Penyelenggaraan kenderaan, perkara penting yang perlu dilakukan pengguna jalan raya sebelum memulakan perjalanan jauh, terutamanya menjelang Aidilfitri. Namun, faktor kewangan dan tiada masa menyebabkan segelintir pengguna mengabaikan kesihatan kenderaan mereka sehingga menjadi punca kemalangan jalan raya. Wartawan Aisyah Yatim ada laporannya. Betul. Ya, memang sering berlaku. Bila tak ada duit, lepas tu ada duit tapi tak ada masa. Dan selalu diabaikan penyelenggaraan dan juga pemeriksaan. Dalam duit sekarang ni, dengan harga barang semua naik, dengan persiapan raya anak-anak, isteri semua, kadang-kadang benda tu setengah orang abaikanlah. Kena ambil beratlah benda tu. Kan, daripada awal kalau tak tahu tanya kawan-kawan pun boleh kan. Kereta aku macam mana, jadi jangan sampai melibatkan kemalangan tu lah. Melibatkan kemalangan, kalau melibatkan diri kita sendiri tak apa. Kan melibatkan orang lain, kan jadi susah macam tu kan. Penyelenggaraan dan pemeriksaan kenderaan merupakan dua perkara berbeza tetapi wajib dilakukan oleh setiap pengguna bagi memastikan kenderaan layak untuk berada di atas jalan raya. Kalau kereta itu katalah 5 tahun ke atas, buatlah setiap 6 bulan. Laburkan RM50 dan tentukan kenaan kereta itu kereta yang masih lagi roadworthy. Ini penting. Ya. Di Puspakong, VVI inspection tu dia bukan hanya check brake, dia check roadworthiness of the car. Maknanya kereta itu memang boleh dibawa di jalan raya dengan selamat. Roadworthiness ini mungkin juga dari segi suspension. Suspension kalau tidak dijaga dengan baik, apabila you membrake, dia ada masalah. Suspension kalau tidak dijaga dengan baik, apabila you mengambil simpang ataupun corner, dia boleh hilang kawalan. Jadi kalau kita adakan pemeriksaan berkala, kita boleh kenal pasti. Untuk anda yang belum tahu, Puspaku menjalankan kempen pemeriksaan kenderaan secara percuma setiap kali musim perayaan. Ia inisiatif bagi menerapkan amalan baik kepada pengguna untuk sentiasa melakukan pemeriksaan ke atas kenderaan mereka. Apabila Puspaku mengadakan kempen untuk pemeriksaan berkala atau VVI ini, kita baru ini di Huat, Tahun Baru China. Sekarang ni untuk Hari Raya sampai 8 bulan April, kita ada Mood Raya Ons untuk kita buat pemeriksaan secara percuma. Impak yang kita nak adalah impak mereka jadikan satu amalan dan tabiat yang baik. Nak jalan jauh, nak balik kampung, raya, cek kereta dulu. RM50 investment, kita cek banyak perkara termasuk roadworthiness kereta tu dan kita boleh pulang dengan hati yang tenang. Brake, tekanan tayar, paras minyak enjin atau gear antara perkara asas yang wajib anda periksa sebelum memulakan perjalanan jauh.
Kegagalan berbuat sedemikian akan menyebabkan perjalanan anda terbantut atau lebih serius akan mengakibatkan kemalangan jalan raya. Kenderaan sihat, anda selamat. Aisyah Yassin, RTM. Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN sedang mengadakan program jualan ramah madani di semua kawasan Parlimen dan Dewan Undangan Negeri. Anda boleh dapatkan barangan keperluan harian pada harga yang berpatutan dan diskaun sehingga 30%. Datuk nak pergi mana ni? Pastinya ke program jualan ramah madani. Kepada anda yang ingin mendapatkan maklumat, tarikh dan lokasi penganjuran program jualan ramah madani di sekitar anda, sila layari portal KPDN. Jangan lepaskan peluang ini. Jom kita nikmati diskaun 10 hingga 30% dalam PJR Madani. Macam-macam ada. Ramah itu berkat. Bertemu kembali. Dua lagi individu diburu berhubung penahanan lelaki bersenjata warga Israel. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata, polis juga sedang menyiasat dakwaan kemungkinan suspek merupakan pengintip. Sudut siasatan kita berbagai. Sudut siasatan kita berbagai. Kita perlu mengetahui motif dahulu. Motif ini perlu kurang-kurangnya pengakuan daripada, kiranya ada pengakuan daripada tangkapan ataupun ada maklumat-maklumat lain yang kita dapati daripada luar dan itu kita pastikan. Dalam siasatan kita juga, kita masih lagi ada dalam radar kita untuk kita menangkap lebih daripada 2 orang. Tambahnya, tangkapan setakat ini ialah lelaki warga Israel sebagai suspek utama, dikenali Shalom Avitan, 38 tahun dan pasangan suami isteri warga tempatan berusia 42 dan 40 tahun. Identiti individu yang diburu ini adalah berdasarkan maklumat siasatan dan keterangan daripada suspek yang ditahan. Malaysia mengecam tindakan Israel yang menyasarkan bangunan kedutaan Iran di ibu negara Syria. Kementerian Luar menyifatkan serangan tersebut jelas melanggar undang-undang antarabangsa dan amalan diplomatik. Sementara itu, Malaysia menyeru agar semua pihak terlibat mematuhi undang-undang antarabangsa, pada masa sama menghormati premis diplomatik sebagai kawasan mutlak bagi sesebuah negara. Malaysia turut menggesa penyiasatan menyeluruh terhadap serangan berkenaan yang mengakibatkan beberapa kematian dan kecederaan. Dalam serangan itu, pesawat perang Israel mengebom bangunan tambahan konsulat Iran. 7 pegawai termasuk komander tertinggi Kor Pengawal Revolusi Iran Islam Iran IRGC dilaporkan terbunuh. Baik, Amerika Syarikat menyokong hak rakyat Malaysia bagi mengadakan protes secara aman sebagai tanda rasa tidak puas hati terhadap Israel berhubung konflik di Gaza. Duta Besar Amerika Syarikat di Malaysia, Edgar D. Kagan berkata, kebebasan itu menunjukkan amalan demokrasi yang baik di negara ini terus diberi keutamaan. So we strongly support the right of peaceful protest. And obviously our preference would be that they, you know, not see us as the way to express dissatisfaction with Israel, because they're obviously we are not Israel. But we also understand that that's the reality that we're operating in. I think that we also respect the protests have been peaceful. We are very grateful for the outstanding support. Beliau turut menyatakan penghargaan atas sokongan dan kerjasama kerajaan serta polis dalam memastikan keselamatan, kemudahan dan kakitangan kedutaan semasa protes. Beliau berkata demikian semasa sesi pertemuan dengan pemberita di kediaman rasminya di Kuala Lumpur.
Tindakan tegas akan diambil terhadap peniaga yang didapati menjual ayam pada harga tidak munasabah. Walaupun bahan mentah itu tidak dimasukkan dalam skim harga maksimum musim perayaan SHMMP Hari Raya Aidilfitri 2024. Justru Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Dato' Armizan Muhammad Ali beri jaminan pihaknya akan melaksanakan pemantauan serius harga ayam di pasaran. Hasil daripada pemantauan kita, harga ayam di pasaran dan begitu juga assurance yang kita terima daripada Kementerian Pertanian dari segi supply itu juga mencukupi. Jadi kita melihat bahawa harga ayam di pasaran itu adalah stabil dan kita tidak masukkan dalam senarai ini. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran SHMMP Hari Raya Aidilfitri 2024 di Nilai. Skim berkenaan berkuat kuasa mulai esok hingga 19 April. Ia melibatkan 22 jenis barangan termasuk bawang kuning besar, bawang merah besar import, cili kering, kelapa biji, daging lembu import dan ikan kembung. Kumpulan peniaga akui harga barangan semasa adalah terkawal. Malah tinjauan mendapati ada daripadanya turun harga. Harga ayam sekarang turun 50 sen. Jadi 9.5 jualan sini. Boleh lah. Harga ayam masih berapa jutaan lagi ya. Mungkin dalam seminggu lagi mungkin lagi turun kot. Dekat nak raya kan. Mungkin kawalan, mungkin turun sikit ya. Harga memang banyak murah sekarang ni. Harga turun bulan puasa lagi turun ni barang. Barang lagi turun dah. Contohnya barang yang harga dia macam cili tomato. Sayur-sayuran dan sayur-sayur semua turun harga. Macam cili, harga dana RM10, RM9 macam itulah. Tomato jatuh mendadak daripada dulu RM7, RM8 kan. Sekarang harga dana RM2, RM2.5. Paling tinggi pun RM2.5 harga. Buat masa ni harga ikan masih tak ada naik sangatlah. Maintain jugalah. Sebab kalau naik pun kita pun susah jual juga. Jadi pada saya macam ikan-ikan saya jual, saya labelkan aja. Tak ada naiklah. Memasuki 10 hari terakhir Ramadan, umat Islam disaran lebih giat memperbaiki dan meningkatkan amal ibadah. Waktu ini harus dimanfaatkan sepenuhnya untuk mengejar Lailatul Qadar, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Laporan Norida Yudahlan. Dalam kesibukan menyambut ketibaan Syawal, umat Islam tidak seharusnya membiarkan Lailatul Qadar berlalu begitu sahaja. Allah menjanjikan pelbagai keistimewaan pada malam penuh keberkatan itu. Malah, ia hanya berlaku pada bulan suci Ramadan. Dia adalah satu hadiah daripada Allah Subhanahu Wataala kepada kita yang mana ganjarannya tersangat luas dan di mana orang-orang kasih Allah yang terdahulu sentiasa menambahkan bulan yang sebegini. Tarikh sebenar berlakunya Lailatul Qadar sengaja dirahsiakan Allah Subhanahu Wataala. Ia sebagai pendorong kepada umat Islam untuk gigih berusaha mencarinya. Tapi kalau kita mensia-siakan Ramadan, Nabi kata engkau dijauhkan daripada rahmat Allah. So nak beraya tak apa, berayalah. Tapi dalam kita duk isi kuih semprit, berzikirlah kan. Dalam duk gantung langsir kan, berzikirlah. Selain ibadah wajib, umat Islam turut digalak memperbanyakkan amalan lain. Ini termasuk menunaikan solat tarawih, membaca Al-Quran, qiyamul lail dan bersedekah. Kalau apa yang saya buat sekarang ni, saya cuba pergi tarawih lah. Macam pergi tarawih, kalau tak dapat buat 20, buat 8 pun boleh. Lepas tu kalau saya ada masa macam lepas tarawih tu, kalau saya ada masa saya baca Quran. Kalau daripada segi kita umat Islam, kita kan ada nuzul Quran apa semua kan. So kita habiskan dalam 10 malam tu sampai khatam lah. Sebagai umat Islam, hidupkanlah malam-malam terakhir Ramadan dengan penuh keimanan dan pengharapan kepada Allah Subhanahu Wataala. Tepuk dada tanya iman. Adakah usaha tersebut cukup melayakkan diri mendapatkan keampunan dan keredaan Allah Subhanahu Wataala? Nur Ida Dahlan, Berita RTM.
Sempena Aidilfitri, unit drama TV RTM menyajikan telefilm khas berjudul Raya Tak Nampak dengan tema kekeluargaan. Mengisahkan tiga beradik yang merupakan peniaga Bazar Ramadan yang merasakan jualan perniagaan mereka kurang memberangsangkan. Ia dibarisi gandingan pelakon terkenal antaranya Wani Khairi, Daniel Zaini, Mamat Putih, Imran Akil dan Zila Bakarin yang bakal ditayangkan pada 13 April ini menerusi slot panggung RTM. Itu ada subplot yang mengangkat cerita ni, contohnya macam cerita pasal gangster kan, pasal perjalanan nak balik antara orang yang normal dengan orang kurang upaya. Jadi di situ walaupun ada unsur-unsur humor di situ, walaupun bukanlah humor yang terlalu berat, tetapi kita cuba menghiburkan dan sambil itu kita memberi satu pengajaran, teladan, kata supaya ianya bermanfaatlah.